Delicious Lasso. Dan aduh, saya, kita bincang bro. Hello, dudes and dudettes. The name is Razor Doe, and today, my friend, we gonna play a game called Lunch Lady with. Kepada siapa yang baru masuk ke YouTube channel aku, jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video gameplay ni. And yeah, benda-benda free jangan lupa tekan like, subscribe, comment apa pendapat tentang game ni. Dan yeah, game ni memang aku tak pernah main lagi dan aku, you know what I'm saying? I just want to try this game, your lunch lady, you know, for character. And so yeah, tanpa masa, mari kita teruskan gameplay kita untuk malam ini. Okay guys, aku tak tahu game ni macam mana. So kalau aku noob tu macam biasa lah guys, like. Ah, kalau noob like tau. Kalau pro tu tak tahu lah, jangan dislike, like juga. Ah. So mari kita single player tu. Okay, what's pops? Okay, I don't know what happened. I don't know what gonna. Eh? Lunch Lady ni game macam mana guys? Okay, dia kena lari pada orang ke? Okay, choose your character. Alright, choose this and start the game. Huh? Okay, dia main online ke? Guys, dia main online ke? Ke difficulty normal? Still 10 page full of test answer for your school final exam. Kita kena curi 10 kot surat eh. Alamak, aku dah lama tak pergi hantu ni guys. Assalamualaikum lunch lady. Dah lunch ke belum? Jangan tanya, jangan jawab. Itu cukup syarat je. Assalamualaikum. Lunch lady, 10 surat ah. Okay, alright. Oh, E to open the door, right? Okay. Kita ni, aku dengar. Aku dengar footstep weh, aku dengar footstep. Tapi surat. Sat. Aku takut. Aku dengar something lah guys. Macam tapak kaki. Tapak. F. Oh syah, aku ingat kelibat mana tadi. Hello, assalamualaikum. Ayak lah, dagar lah. Alamak, audit shilling tak bawa pula. Token arcade terima tak? Sebab saya terlupa nak bagi balik lah kat tu, kedai arcade tu. Hello, iguana, kakak raptor. Hello, teman saya please. Hello dudes, dudes and dudette. Where are you dudette, dudette? Dudette, dudette. Guys, hujan ke? Toh lah. Ui, nice. Ni cuci macam mana? Ni cuci dengan guna minyak tanah ke? Ni berminyak sangat papan hitam ni. Tapi eh, kalau apa nak ikut eh, kalau papan hitam dekat sekolah dulu tu sebenarnya bukan papan hitam tau. Macam papan hijau lah. Kan? Tak pernah lagi aku tengok papan hitam betul-betul hitam kan. Hijau dah. Dah sekarang ni satu page pun tak jumpa lagi. Page dia macam mana? Ni apa? Boleh crouch ke? Oh, boleh crouch. Okay, kita tak jumpa apa lagi. Door lock, find a hall key. Alamak. Ni boleh buka? Okay, tak ada apa. Jom, kita teruskan perjalanan kita. Okay,
ni drink tu tak ada masalah drink, tapi sama kali dengan baju aku, dengan torchlight aku. Bapak lah satu matching je. Aduh. Hello. You can't leave yet. Alam. Oh, El Keringge. Ini Reza Dude lah guys. Tak ada mau ketak lah. Alah, setakat lunch li- oh, hallway key. Let's go. Aku juga pun hallway key. Kalau aku duduk ceiling. Guys, dulu kan kat sekolah aku ada dua mesin tu kan. Mesin ni mesin ayak tu kan. Bukan nak kata lah, setiap pagi, setiap kali rehat, setiap kali nak balik, memang memang kalau ayak tu dah restock pagi tu mal, nak balik tu dah habis lah. Ayak lagi eh, biasalah. Aku dengar bodoh. Aku dengar bodoh. Aku dengar dia dah. Ya. Aku dengar dia. Find the Allah. No. Aku dengar dia. Aku dengar suara dia gila. Aku dengar suara dia gila. Ya. Sini. Let's go. Peace. Hello, peace. Peace dia betul macam mana? Takkan peace ni kot. Hello, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dapat sendiri. Oh, make kit bapang. Hai, nak ambil make kit pun. Make kit ke apa? Takut. Dia dekat. Dia depan aku guys. Sekejap, kerusi ni siapa je lepak? Boleh tembus dulu. Game ni bapak murah ha? Kalau aku boleh tembus, apa tah lagi perempuan lunch lady tu. Dekat doh. Aku try check. Tadi bunyi dekat gila. Takut aku tahu. Takutlah gila, takut. Aku tak ready. Tak. Kita setabak lu, you know, setabak lu gila. Delicious selaso. Ketoklah aku bodoh. Macam nak pakai HP. Oh, make it. Wih, lunch lady ni kepala otak dia. Lama dah. Dia pergi mana pula? Aku tak jumpa apa lagi weh. Surat apa tak ada lagi ni. Final answer page. Oh, apa benda ni? Soalan bocor. Aku tak boleh soalan bocor. Aku nak belah tempat ni guys. Guys, buruk lah kantin tadi. Hall A, B. Aku kat mana, dia kat mana? Aku patah balik ke? Okay, tutup balik. Guys, I'm lost. This game, I don't know lah. Sekejap, ni apa ni? Tak ada apa. Ay, rasa macam nak buka PC ni, main game je tu. Hello? Tak dengar macam dekat. Make key ke? Make key, let's go! Okay. Kunci! Staircase. Oh, tu lah page dia!
2/10 dah eh. Okay, alright, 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 alright. Kita ada kunci staircase eh. Medkit pun ada. So kalau dia main aku. Uish. Banyaknya ruang. Hello. Ada lagi. Oh, okey. Aku tak mengorak hang dah, lunch lady hang aku dah ada dah. Nak kakak raptor. Sudah dah. Dia mic. Ya Allah. Ya Allah. Apa? Bol, aku tertutup lampu. Ah, aku tak nampak. Apa hang lah? Yo, not like this, not like this. Okay. Orang Kita bincang bro. Kita bincang bro. Macam mana aku nak lari? Dia ketuk tepek itu hari betul. Dah kekai aku macam mana? Apa opinya kalau tak boleh lari benda tu? Gila. Aku dah lama tak jerit ni. Keluar tengkok aku. Guys. Aku dah tak ada map kit lah guys. Ada map tak? Ada sekejap. Bagi dia dulu. Aku dengar dekat mana? Depan aku ke? Aku rasa depan aku. Ni staircase key. Mantap. Tak, kita dah turun kat bawah. Sekarang ni misi kita untuk mencari medkit. Satu menjadi lah, satu lah. Tak. Tipu tu game ni. Tipu gila, ada apa ni? Aduh. Buka balik. Belah ni, sampai. Lepas tu kita pergi sini. Kan? Sampai. Ni apa? Bukan surat. Alah, aku ingat buku. Aduh, kena scam lagi. Game ni kuajak tu, kena scam. Apa tu? What the heck? Oh, Mekki, Let's go. Rizky nak soleh. 3/10 Rizky nak soleh. Aku macam buat macam sedap pada tai kot. Hello. Okay. Jangan tengok lama-lama. Lagi mangkak ubi tu main. Lagi mati tu. Dah. Okay, tak ada. Nak try naik atas lah guys. Tadi kan staircase yang ada atas kan. Try naik atas tengok. And buka ni. Okay, insyaAllah tak ada apa. InsyaAllah. Kita kena lari, kita tak boleh buang masa ni. Medkit pak. You already have a medkit. No. Dekat pulak dengan aku ni. Nah. Dekat sangat kita dekat. Kita kena relax. Bagi dia lalu pick up mana-mana dulu. Okay. Say no. Okay. Weh dekat. Headphone aku mahal. So aku dah detect tau. Di depan aku sekarang.
Ni depan aku ni ni ni. Legit aku dengar telinga aku ni ni ni. Si. Si, si, what I told you, man. What I told you. Ya, buka dulu. Di belah sana, okey. Seram lah, ya Allah, buka pintu. Tak ada. Ni apa? Tak ada buka. Ada orang ke? Tak ada lah. Apa ni? Principal office key. Yo, what's poppin, man? Dia ada dekat, dia ada dekat. Kita lepak tandas dulu macam biasa lah. Macam lah. Jalan pun tak pernah lepak tandas. Okay. Dia boleh buka. Okay, dia macam mana? Oh, guys. Oh, let's go. Difficulty aku rasa semakin teruk ni. Okay, dia check dulu. Alright, buku apa ni? Menakluki cinta kita. Ush, jiwang lu. Let, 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 let. Okay, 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 slow lah, slow lah. Hello? Cuba bayang, kita duduk halu-halu ada orang jawab. 5 per 10. 6 per 10. Okay, hello. Ada lagi tak? Ini pintu mana pula buka ni? Sini boleh? Oh, mate. Oh, tadi, tempat tadi. Okay. Let. Principal office key. Ni boleh buka? Tak ada buka. Okay, kita try masuk. Okay, tak ada. Aku dengar dia. Aku dengar dia, weh. Oh, no. Not like that. I'm still a virgin. No, not like this. Guys, no. Dekat mana ni? Aku tak boleh pinpoint. Di depan aku. Ya. Jadi depan aku, di belakang aku ni. Oh, dia kat sini. Dia kat lock hall ni. 6 per 10 dah, huh? So, aku ada kunci principal key. Okay. Okay, di belah sana. Dah seluruh belah. Last lady ni, wak. Neri sangat tu. Okay, let's go. Turun bawah lah, gila. Belah. Mantap, babu. Ni? Tak ada apa? Sekejap, aku nak pergi sini. Kena cepat. Allah, boleh siki pula. Harap-harap lah sini boleh, ya Allah. Boleh si. No! Dia main. Ya Allah. I'm done. Nama bukan Hamdan. Hamdan tu siapa dia, guys? Kawan apa? Okay, let. Depan aku lu, guys. Tabak lu. Apa-apa? Sorry. Dia ketuk. Aku rasa aku ingat Mac Kid tu gitu. Ya, aku cari. Ni kah? Mana dia? Ya Allah, jangan hilang, weh. No.
no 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 no. No, where is the where is that? Okay, hilang. I think the other side lah, you guys, you know what I'm saying? Oh no, yes. Let's go. Let's go. Okay. Wih, aku tak tahu dia boleh masuk. Gila lah. Mangkak nanti. Sini tak pernah pergi lagi. Alright. Awak aku bisik tu. Oh, aku rasa aku nampak. Yes. Okay. Dia dah mengganas je, guys. Ni apa? Jalan ni. Dia tengah ligan, dia tengah ligan. Kita tak duduk diam. Kita tak duduk diam. Kita tak boleh duduk diam. Tak duduk diam, tak duduk diam, tak duduk diam. Okay. Tak boleh lagi. Alright, alright. Tujuh lah. Tujuh. Sikit lagi buku, tiga buku eh. Dah lari sikit ni. Tak boleh, tak boleh duduk lama-lama ni. Okay guys, Aku setiap kali nak buka pintu tertutup gila. Alamak, hallway C kat mana ni? Kat tandas ke? Takkan kunci kat tandas. Oh sekejap. Ya Allah, masin mulutku. Okay, sekejap. Apa? Buku kah? Buku kah? Weh, apa yang simpan kunci kat tandas ni? Oh, hak ni yang kita tak unlock lagi tu. Okay. Ya Allah. Oh, dah ada access shot. Okay guys, always see siput. Jangan tu tidak jantung tu. Hah? Aku tak jumpa B lagi. Kau ajak betul lo. Kunci B kat tandas mana pula? Sekejap, aku dengar tai. Tak ingat mana tu. Atas. Tak perlu guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah, tutup lebih tu ni gila. Buat apa bodoh belah lah. Ish. Bawah lu. Bawah lu. Bawah lu. Bawah lu. Bahu lu. Lari sejauh yang mungkin, guys. Merentas desa. Oh, bapak hang lari kat bawah, bodoh. Aku dah scam. I got scam, man. Oh. Ya Allah. God. Yahoo. Mata aku, man. Where's the other keys, man? Awak dia tak bunuh je aku tu. Pelik kot dia ni. Dah yang kacau, ha? Okay, dah yang kacau, ha? Aku nak pergi hallway ni. Tengok ada apa. Med kit lagi. Ya Allah, rezeki anak soleh. Rezeki anak soleh, mak hang. Itulah guys, solat yang tinggal guys, wajib. Tengok, berkat tau. Delik. Yo. Dah.
Aku ingat dia nak main dah. Ya Allah. Guys, aku sembunyi dekat bilik yang pintu tutup dia main. Hak ni tingkap terbuka dengan langsir dia terangkat pun dia boleh tak nampak aku. Kan logik game ya guys. Game of the year. You know what I'm saying? Selamat aku yang make kit dulu. Selamat make kit aku dulu. Oh. I just need to find the key to be principal. Guys, aku takut gila. Hai. Shish. Okay. Ada lagi. Ada lagi. Aku rasa aku nak try pergi bawah sekali ya. Tak apalah aku ni. Dah principal room kat mana tu? Tak boleh pergi sini. Cafeteria eh? Cafeteria tak... Ayuh! Sekejap. Alamak. Sheesh. Jangan pukul aku. I'm dead. I'm dead. No, I'm not. Is this a miracle? No. Some skills, man. This is skills. This is skill, you know. Cari kunci. Allah Akbar. Okay. Guys, I need to find that B key, man. Oh. Mana? Eh, mana ni? Semua dia tutup ni. Gila pula otak dia. Kalau si B hole kat sini, maksudnya kunci tu berdekatan lah kan? Betul tak guys? Tak tahu nak kata. Macam lama ni nak jumpa. Boy, macam lama. Okay lah, aku nak mulut aku masih lagi. Mesti kunci B ni dalam bilik ni. Tidak. Tolonglah masin. Apa? Ya Allah. Ya. No. Sumpah demi Allah. Weh, mulut aku anak soleh. Weh. Kepala otak dia. Weh. No. Sumpah demi Allah, aku tak rancang tak tengok YouTube apa weh. Ni game first time aku main gila. Kepala otak dia. Kepala otak dia guys. Fikir aku. Guys, rezeki anak soleh. Satu piece lagi. I don't know what to say man. I'm just too good. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Okay. Okay. Kita tengok buku apa lagi dah. Tolonglah make kit ke apa ke. At least aku tahu lah nanti kan.
Ni apa ni? Ish. Nak main CSGO pun main lah tempat lain kan. Apa pernah dah ada nak main game Counter Strike di time sekolah kan. Ada orang bawa pen drive kan. Semata-mata nak install kan game tu. Bihon eh, Bihon. Okay. Okay, let kita tenang. Okay, sekejap eh. Kau rasa naik atas. Dekat sini. Okay, leh. Okay, B-Hall. B-Hall. Yo, not like that, bro. Oh, the medkit. Okay, aku ingat itu. Oh no. Dia jumpa pula aku. Aduh, ketuk pula tu. Ish. Okay. Lelak. Tapi yang aku tahu medkit tu dekat hallway tepi meja tu eh. Ingat eh. Ya Allah. Ni, hallway ni kan. Keluar, kita pergi ambil dulu. Ada. Let's go. Sekarang ni. Tak tahu lah kat mana. Ya Allah. Where's the freaking... my god. Aku sesat lah. Macam mana? Sesat. Principal room? Selalunya dekat principal room kat mana? Maklumlah lama tak sekolah. Tahu jumpa, tahu pergi tandas lah. Itulah Reza yang kecil. Time sekolah tak mau pit. Seram ya Allah. Dia tak tahu. Dia tak tahu guys. Aku rasa dia memang tak tahu lah. Tapi kalau dia tahu memang aku ajak lah. Kalau otak dia lah. Kan? Tolong. Kat mana bodoh? Dekat belakang aku kah? Allahu Akbar. Aku tak ada masa ni. Oh my god. Okay. Lagi. Ya Allah, nasib depan ni. Ya Allah. Let's go, guys. Mantap, babu. Let's go.
Okay, di sana dah setakat situ saja gameplay kita untuk malam ni, iaitu Lunch Lady. Memang game ni simple tapi just nice lah game ni. Ada jump scare sikit. Game dia, gameplay dia smooth. Kadang-kadang hantu ni pun bodoh juga kadang-kadang kan. Sebab you know game free dan game murah, dia punya mechanism apa software engineering tu tak berapa nak mantap sangat lah. Dia punya sensor untuk karakter bila berdekatan apa semua. Tak apa, it's okay, it's a free game. It's not a free game lah. Murah lah kan, you know, RM15 lah macam tu kan. So yeah, aku harap hangpa terhibur untuk malam ini. Aku harap hangpa suka. Dan jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. Subscribe pada siapa yang baru datang. Comment pendapat penat nak komen. Tekan butang loceng untuk dapat notis setiap kali aku upload video baru. And I see you dudes and dudette in the next video. Bye.